Panaskan kuali dan masukkan mentega. Sedikit bawang putih. Gaul-gaulkan sehingga rata. Masukkan sosis yang telah dipotong-potong kecil dan goreng sehingga masak, kemudian ketepikan. Ambil satu keping roti parata. Taburkan sedikit tepung supaya kulit tidak melekat di pinggan. Kemudian letakkan sosis yang digoreng tadi. Pecahkan satu biji telur. Masukkan sedikit lada sula, sedikit perasa, dan gaul-gaulkan sehingga melati. Sekeping cheese slice, sapukan sedikit air di tepi kulit parata, kemudian lekatkan dan tekap menggunakan garpu supaya kulit parata tidak terbuka. Sapukan telur yang dibancuh tadi di atas permukaan kulit parata. Sapukan sedikit minyak. Kemudian masukkan roti parata yang telah disiapkan tadi. Biarkan masak sehingga kekuningan. Setelah itu terbalikkan roti tadi. Sudah siap, jajang!